Malaysia menangani pandemik dengan persekitaran perniagaan yang sangat menggalakkan berbanding negara lain di rantau Asia Timur dan Pasifik, dan ia turut disokong amalan buruh yang fleksibel, program vaksinasi dan pakej rangsangan ekonomi oleh kerajaan. There was a very strong response indeed by governments in this region, which amongst other things help protect incomes and preserve some firms, but also set the foundations for a strong recovery. And we are witnessing this rebounding of economic activity in the region right now. Beliau berkata demikian dalam pelancaran laporan Bank Dunia bertajuk Belajar daripada Kesan Ekonomi dan Respons Dasar COVID-19 di Asia Timur secara maya.